Alright guys, anda sekarang sedang menyaksikan H Live. Yes. Menyaksikan pula tadi. Sorry. Menyaksikan H Live. Okay, yang pertama kita ada tentang Izzat Lazim yang akan keluarkan single dengan Idayu iaitu berjudul Sampai Syurga. Yes, bagi semua penonton H Live dan juga peminat kepada dua penyanyi yang sangat terkenal ini, pasti anda teruja. Jadi kalau kita nak dengarkan sendiri inti-inti mengenai lagu ni. Yes. Ya, abang, kita tanyakan beberapa hari lepas abang ada keluarkan lagu baru Sampai Sugar yang berduet dengan Kak Idayu. Okey, abang boleh share sikitlah tentang lagu tu. Okey, lagu Sampai Sugar, lagu terbaru duet saya bersama Irina, kita dapat jadikan lagu itu untuk OST sebuah drama juga. Jadi kat situ nampak ada kelebihannya sikit kan. Walaupun dalam keadaan PKP ini, kita sempat juga hasilkan single dan lagu itu menjadi untuk OST untuk sebuah drama yang 30 episod yang siaran sepanjang bulan puasa ini. Ini abang pun ada collab dengan Kak Idayu untuk lagu Gelora Rindu. Untuk kali ini, adakah sebab lagu tu dapat sambutan hangat yang buat abang nak duet dengan Kak Idayu? Sebenarnya ini pemilihan syarikat rakaman juga lah. Bila kita buat satu gabungan pertama, iaitu lagu Gelora Rindu, sambutan ini yang diberikan amat menggalakkan juga. Jadi timbul kepercayaan pada syarikat rakaman nak masakan duet yang kedua bersama saya dengan Indayu. Dari situ timbullah lagu terbaru ni, itu apa Sampai Syurga. Dan saya rasa ini hasil kerjasama yang terbaik lah. Manakah saya Indayu selalu bila kami berjumpa, kami saling berkomunikasi daripada telefon ataupun kat luar pun memang dengan baik. Memang kami memang bersungguh-sungguh nak menghasilkan duet itu menjadi yang terbaik. Jadi di antara duet ini kita tak boleh ada lebih kurang. Kita kan harus sama balance. Jadi kat situ ada keserasian kami berdua. Betul. Daripada keserasian itulah buat macam abang rasa boleh untuk collab lagi untuk lagu baru ni. Ya, betul-betul. Nyanyi sikit lagu baru abang Sampai Syurga ni. Okey, saya belanja sikit lagu Sampai Syurga. Ku tahu hanya yang Esa mampu memberikan rasa cinta